Suspek gasket head pecah. Suspek gasket head pecah ni bekas air. Air pun dah masuk. Air pun dah masuk enjin. Dia dah kuning-kuning color dia, air masuk enjin. Air dah masuk enjin. Color minyak hitam, kuning-kuning, air masuk enjin. Nampak sini lah. Air masuk enjin. Sekarang ni nak buka head ni. Nak buka head. Skru dah longgar dah. Nak cabut head ni. Dia lagi sangkut dah. Aduh. Lagi sangkut. Sekejap. Dulu dah pernah full overhaul ni. Gasket pecah dekat sini. Gasket pecah dekat sini. Tak nampak lah. Gasket pecah kat sini. Nampak air masuk. Gasket pecah kat sini. Masalah overheat. Ini bukan overheat, memang air pancut bocor. Okey. Nak tunjuk masalah je. Sekian, terima kasih. Memang suspek betul. Memang air keluar kat sini. Ini bekas air. Ini
bekas air keluar, ini pun nampak bekas air keluar. Sekian, terima kasih kongsi maklumat.